Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi rabbil alamin Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Qala rabbi syurahli sadri wa yasirli amri wa hlul uqdata min lisani yafqahu qawli Allahumma f'atḥ lana qulubana fi tala bil al-'ilm, warzukna ikhlasu fihi, walamal bhihi, walnashr bhihi, hatta ya'ti'an al-yaqin, amin ya Rabbi al-'alamin, amma bagdu. Salawatul Allah, salamul Allah. على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله على ياسين Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad Alhamdulillah syukur dan puji dipanjatkan kehadra Allah subhanahu wa ta'ala Dengan izin ketentuan dan kasih sayang Allah Dapatlah sama-sama pada malam ini kita dipertemukan Di Masjid At-Tawbah, Pinang Tunggai Terima kasih saya ucapkan pada pihak pengurusi ahli Jotan kuasa masjid dan juga yang saya hormati jua Cik Zamri yang sudi membawakan saya ke masjid pada malam ini Tak dilupakan juga kepada hamba Allah sudi untuk menaja penginapan saya dan keluarga di Taman Seraya Emah Moga Allah Ta'ala limpahkan rezeki dan juga kepada seluruh tuan-tuan, puan-puan, ibu, ayah, abang, adik, kakak yang juga ada di kalangan tuan-tuan ini yang turut sama menyumbang dalam majlis malam ini moga-moga dirahmati Allah amin ya rabbal alamin syukur kepada Allah Subhanahu wa taala malam ini kita sama-sama dapat dipertemukan Allah di rumah Allah di Masjid At-Taubah ini dan saya pun tadi suspend pasal kita tolak tadi pukul 12.45 daripada Bangi. daripada Bangi 12.45. Biasanya kalau cuti-cuti lagu ni memang jam lah. Jadi kita duduk seriau. Pasal biasanya kalau pukul 6 duduk di juru lagi, saya keluar. Dia akan keluar saya. Maka kelajuan boleh jadi kelajuan luar tabi'i. Ha, jadi <laughs> ha, tapi yang tu jangan duk tirulah. Tapi Allah Taala permudahkan. Allah permudahkan perjalanan tu selamat sampai tadi. Dia nampak juru lepas tol Sungai Dua tu tengok jam duk awal lagi lah rasa lega alhamdulillah selamat alhamdulillah ya. Jadi tuan-tuan malam ini kita sama-sama untuk duduk-duduk untuk memperingatkan diri saya yang cakap dengan tuan-puan semua. Lama tak jumpa orang ni, lama tak jumpa orang. Kami ni penceramah ni banyak duk ceramah dengan telefon. Apa ni? Online, online. Ha, ceramah pakai online, Zoom, StreamYard, Google Meet. Mula tak erti. Tak erti wang oh guna Google Meet. StreamYard ha genoh. Okay, Payah. <tod bila> kita orang Sungai Pau ha, bukan Singapura, <tod bila> Sungai Pau ha. Jadi ke lah guna Google Meet zoom zoom tak reti. Eh. Jadi kita tak apalah. Hak tu lah eh, boleh pun buat bagi, eh. buat bagi. Eh. Lama sangat ceramah pakai telefon, lama-lama rasa tak sihat. Pasal apa, tak sihat? <laughs> cakap seorang. Kat sejam cakap seorang tu. No. Tuan-tuan, kadang kita tanya, kita sendiri jawab. Tuan-tuan semua apa-apa, sihat apa, apa noh? Hmm, sendiri jawab. Lepas tu kan kita kalau ceramah online dia ada agak pengurusi majlis dia. Pengurusi majlis pun pandai. Ah ha, dengan ini tuan-tuan marilah kita ambil masa dengar ceramah sat payah nak dapat penceramah kita ni walaupun online pakai-pakai dengar nak dipersilakan. Pengerusi tu pandai, dia dipersilakan. Patu dia tu tak tahu pi mana. Macam pengerusi kita tak leh pi mana, dia kena duk tang ni nampak sangat. Kalau online, tak tahu dia pergi mana. Dia pergi bancuh Maggi ke apa, dia buat milo. Bantai Lena, agak sejam, dia main balik. Dia pandai Oh. Dia pandai agak, dia tahu nak kita nak landing bila, dia main Oh. Ha, macam itulah, begitulah ceramah yang sangat menginsafkan oleh ustaz kita. Dalam hati kita insaf apa, gelak sampai habis. Maknanya dia main bubur ini, dia bukan dengar pun. Ha, jadi maknanya... Lah ni dapat jumpa tuan-tuan. Jumpa orang ni rasa lega, dah lega, lega. lega. Syok jumpa orang. Walaupun dapat jumpa mulut bertutup, semua menapas okey ke maklong? Okey ke? Ha? Ha? tuan-tuan sengih pun saya tak nampak, gelak pun saya tak tahu. Jadi orang nak menguap senang. No, dia dia mata kalau halus -hal tu tak gelak, tak menguap, ha, antara dua lah kecil mata ingat rengih rupa menguat macam tu tapi tak apalah tuan-tuan malam ni insyaallah dengan tajuk yang diberikan pada saya ganah tajuk ni sepanjang saya duk ceramah tak biasa bawa tajuk ni seram tajuk biasa dia bagi tajuk lain lain lah tapi dah depa minta buat bi dah bagi homestay dah takkan tak ni pula ai perambat je no. tajuk dia pasal anak derhaka pasal apa anak yang derhaka Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Dalam hidup kita ada tiga perkara kalau kita buat maka perangai ini akan mengundang laknat dari Allah, dapat dosa besar, jangan mimpi nak pergi syurga. Apa dia tiga perangai itu? Yang pertama sekali adalah an ad-dayuth Seorang laki-laki yang tak ada rasa cemburu terhadap bini dia. Bini dia pakai lagu mana? Aurat duk terdedah naik. Pakai tudung pakai tak? Pakai. Tutup aurat tak? Tutup. Tapi masa dia naik motor, betih duk ada. Betih duk tayang, sempoi punya. Nah, no? orang lalu-lalang nak pergi masjid berapa ramai terjun longkang. Pasal? Betih punya pasal. Laki dia kata apa? Tak apalah, betih orang tua pun. Dia sebenarnya betih ni dia tak kira tua ke muda. Asalkan ada insang dikira ikan. Ha, kena ingat tu. Budak la ni bukan kira tuan-tuan nak. -tuan, ha? Maklong pun dia terkam Dulu ada jatuh kejadian. Orang tua dah ni umur 70 lebih dah. Balik mayang subuh kena terkam dengan budak dadah. Balik main subuh nak maklum tu bukan ada apa pun. Terkena lah lah kena rogol lah. Tujuh puluh. Orang tanya maklum awak tak melawan. Dia kata mula-mula lawan ke? Lama-lama ah? tak larat biar pi. Biar pi. Hmm, teruk. Jadi kena ingat. Kita sebagai suami jangan duk jadi dayu. Dayu tu dia tak ada rasa cemburu. Anak perempuan dia ke? Isteri dia ke? Pakaian lagu mana? Aurat dia tak berdua. Dia tak kisah dah. Jangan. tu yang pertama. Yang kedua, yang kedua orang yang tak layak masuk dalam syurga. Allah Taala marah murka terhadap dia siapa dia? Seorang laki-laki yang menyerupai perempuan. Ha ni banyak ni jadian, di banyak jadian. Setengah orang panggil jentayu, jantan tapi ayu. Ha, dia macam tu. Dia cakap ada lembut semacam lagu tu. Awak je dia lagu tu tak tahu. Pelik manusia Allah ni tu noh dia tak larat jadi orang laki-laki memang tanggungjawab banyak. Tanggungjawab banyak. Hormat mak bapak, isteri kena jaga, nafkah kena bagi. Tu yang ramai fedak jadi laki-laki tu. -laki. Malas laki, dia pi ajah ha? Tapi saya duk dengar-dengar orang cerita lah Macam mana pun laki-laki tu jantan, dia pi ubah jadi perempuan, hat lain dia boleh ubah. Apa alat sulit semua dia boleh buang ejah semua, suara tak boleh buat. Suara dia boleh kepit ada. Janganlah, dia kepit boleh. Kawan-kawan kita yang geng-geng penguat kuasa di belah-belah Kuala sanalah. Kok belah lorong-lorong tu kan ada budak-budak dada. Hadap yang tu pun ada ke? Hadap tu sini lah, mari la mai la mai tu ada gak. Jantan semua tu tapi tinggi melayut tinggi, betih besar bos, <tuk> betih besar-besar semua. Tapi bila geng penguat kuasa ni mai, hak lari paling laju siapa? Budak dadah tu mana nak lari? Tak <tuk tangkali> ada lari lah Hak tu paling senang nak tangkap. Hak geng-geng hak tu hat tu, hak tu hak dua alam tu. Oh payah nak tangkap pula. Lari, oi lari. Tu dia. Tadi kepit. Mai kena ligan suara jantan mai. Ha dia mai. Ha tu. Hak jenis lagu tu punya perangai selagi tak bertobat takut-takut masuk golongan Allah Taala murka. Dan yang ketiga, golongan yang Allah Taala murka malah termasuk dalam kalangan dosa-dosa besar adalah uquqil walidain. Apa dia uquqil walidain? Derhaka kepada mak bapak. Derhaka pada mak bapak ni termasuk dalam dosa-dosa besar. Sebab tu kita dalam hidup ni tuan-tuan Muslimin, muslimat semua Tak ada lagi kita biasa jumpa Ada mak ayah yang bercita-cita Anak dia jadi derhaka tu tak ada Kita tak biasa jumpa Anak dia lima, enam orang Kita tanya abang Hak sulung ni nak jadi apa? tu lah perasaan, Nak jadi engineer aku perasan Hak nombor dua ni ni doktor lah perasaan, Nombor tiga ni apa ni? Nombor enam ni Hak ni bagi derhaka kot Bagi dia jahat kot Semua baik pun payah lah bagi seorang jadi jahat seorang jadi penyamun seorang ni no curi skrap curi apa ni hak ni hak ni hak ni mana ada tak ada semua orang nak anak baik kalau pun dia penyamun melaun macam mana sekalipun anak dia nak jadi baik anak tu jadi soleh tak ada siapa nak anak tu jadi derhaka tak ada tapi pasal apa dalam dunia ini ada juga manusia lahir saja kuih besar-besar-besar dia jadi derhaka pada mak bapak ni pasal apa sebab itu muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian Orang yang dikurniakan anak dalam hidup ni dia kena untung Siapa-siapa di kalangan tuan-tuan ada dalam majlis ni Hak menonton ke hak dengar kok radio ke semua ni Siapa dikurniakan anak dalam hidup Kena syukur banyak-banyak pada Allah Ta'ala Perilah sembang dengan mana-mana Hak dah menikah lama tak ada anak lagi tu Tanya pada dia teringin tak? Teringin Ikhtiar macam-macam buat Jumpa pakar tu Pakar ni doktor tu Terjun tasik dayam bunting lah Makan telur ayam kampung lah apa. Tak jadi-jadi juga Tak lekat Kadang hak mereka duk projek dalam kebun getah Harus semak hak tu jadi Pesepa tak tahu Faham tak ni? Hmm. Hak tu jadi Dah senang dapat, senang pergi lempak pula La ilaha illallah, jadi apa? Tuan-tuan sebab itu siapa dikurniakan anak kena syukur banyak-banyak. Pasal apa? Siapa yang dikurniakan anak banyak kelebihan. Dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan orang-orang yang dikurniakan anak antara kelebihan dia apa dia? Insya-Allah kalau dia ada anak, anak tu pula anak perempuan, Allah Taala akan bagi kelebihan pada dia apa? Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man kana lahu salasat banatin fa sabara alaihinna wa at'ama wa atma'ahunna wa saqahunna wa kisahunna." Nabi sallallahu alaihi wasallam sebut siapa-siapa yang ada anak perempuan tiga orang. Dia biasa orang kita ni kalau ada anak perempuan ramai sangat dia jadi segan. Sulung mah perempuan. Nombor dua, perempuan. Tiga, uh, perempuan jugalah. Oh semua perempuan? Wah oh, cepat dapat menantu ni. Tapi jauh dalam hati dia, kadang dia segan. Dia tak ada hero tu, dia malu. Kita nak bak, majoriti anak-anak Nabi kita pun perempuan. Banyak anak-anak Nabi kita, majoriti banyaknya perempuan. Dan tuan-tuan ni kalau ada anak perempuan, tiga orang dan lebih, dan boleh didik anak perempuan tu elok-elok Jaga dia bagi didikan dia Jaga semayang dia, aurat dia dijaga elok-elok Kata Nabi SAW Kelak nanti di hari akhirat Kunna lahu hijaban minan nar Anak-anak tu nanti akan jadi benteng api neraka untuk mak bapak dia Pasal apa Nabi duk sebut anak perempuan je awak nak laki tak, tak ada fadilat ke apa? Tak. Pasal kalau kita duk tanya antara jaga anak perempuan dengan anak laki-laki ni mana lagi payah? Mana lagi banyak fitnah? Main dengan zaman TikTok ada gedik-gedik melompat-lompat ni hmm. Sana rancia, sini rancia Mana-mana rancia, dosa, ye yeah. Oi, oh, jenuh nak jaga Betul lah orang tua-tua dulu kata Jaga lembu sekandang lagi senang daripada jaga anak dara seorang Betul? Jaga eh anak perempuan ni banding dengan anak laki-laki Apa beza? Anak laki-laki dia tak puas hati tunjuk perasaan Dia hempah pintu tumbuk sana sini Dia lempak barang tak ratu lah. Anak perempuan mana larat nak buat tu semua Tapi dia punya mulut Betul tak? Dia punya mulut, ayah punya sabak. Hmm. Ayah tu cakap bukan main elok. Kakak, pi mayang. Elok mayang. Ayah semalam baru dengar ceramah dia pula ayah mayang tak mana mana. Ni pandai suruh kita ni. Eh. Kecil tengok hang ni. Mujak baru dengar ceramah malam majlis taubah ni. Tidak taubat aku nak lebih je. rasa nak penyek tu. Oh. Mulut dia betul tak? Ada, mulut dia. Ha, mulut dia tu. Ui, tajam tu. Oh. Mak cakap lelok. Eh, kak. Neng, neng, neng. mak pun sama. cakap kita pula Diam sama. Mak pun dulu pun. Tengok album lama, mak tudung. Tak ada jambu di depan siap. Mak tu berasa macam mana? Berasa nak rendam ke apa? Haa anak perempuan ni mulut dia mulut tu anak laki-laki lain bukan cakap banyak dia empas tu empas ni sengat tang tu lah paling kuat dia start motor hilang sat hari dia balik-balik anak perempuan ni tajam dia punya lidah baik itu mana-mana bapa boleh didik anak perempuan dia elok-elok semayang jaga aurat jaga maruah diri tu jaga elok-elok terhindar daripada azab api neraka nabi jamin bukan senang saya dulu ada seorang kawan cerita kawan saya ni penguasa jabatan agama di satu negeri itulah jadi kawan saya kata dia kata lihat, nanti ente pi ceramah mana-mana bawalah cerita ni ingatkan masyarakat kita punya budak-budak lah ni apa nak jadilah dia kata hmm Zaman kau dok canggih dok canggih, dia jadi duduk, lagi dok rancak pula. Tuan-tuan tahu, kawan saya ni, dia macam malam-malam macam ni lah, malam-malam cuti-cuti ni kan. Sambutan ambang tahun baru kemerdeka apa macam tu lah kot. Mereka pergi buat serbuan di hotel-hotel bajet. Kawan saya ni, dia kata setakat sebelum ni dia dok pergi buat serbuan, ada lah suami orang dengan bini orang, ada. Curang, ada. Bos dengan setiausaha ada satu orang yang berpangkat besar jugalah dengan PA dia perempuan ditangkap basah ada bukan basah dia tengah hujan basah tak tangkap basah lah. tapi dia kata banyak-banyak keh dia jumpa hat ni tak biasa jumpa keh apa kami pecah satu bilik budak lelaki-lelaki tu dengan seluar pendek duduk atas katil lepas tu perasan ada seorang lagi perempuan lah duduk dalam bilik yak tuan-tuan kalau dah laki dengan perempuan satu bilik tak usahlah duduk sangka baik sangat takkanlah mengaji tajwid nah mereka duduk mengaji kot mengaji apa ya, laki perempuan duduk satu bilik yang syoknya kawan kita ni boleh tanya ni dah menikah lah ha? Ustaz tu pun soalan pun saja buat gempak ya. Dah nikah, pecah bilik orang, kesaman. Tanya tu buat gempak ya. Ni nikah lagi. Eh. Doi, eh. budak tu boleh jawab tu. Oh. Doi eh. tapi nak nikah. Ush. Mungkin dalam bilik tu mereka duduk bincang kok, Tarikh. Ada bunga telok, tak ada bunga telok. No? Tak ada bunga tinggal telok. Eh. Ha. Lepas tu, Tu ada belayak tu buat apa tu? Ha tu ah, ha, perempuan perempuan tu. Ada belayak tu buat apa tu? Ha, apa? Ha, <tuk> kuasa perempuan pi tengok perempuan tu. Ada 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 ni apa ni apa ni perempuan pun kena ceramah sat tu. Lepas tu, ha, pakai baju. Pakai baju. Kita sembang di balai. Telefon waris, dia jumpa di balai. Tak apa. Tonton-tonton budak lelaki-lelaki tu pi dia pi capai baju dia baju apa? Jubah. Jubah dalam tuan-tuan tahu tak? Jangan betulkan siaran anda. Betul lah ni. Eh, dia pergi ambil jubah tahu tak? Dia pergi ambil jubah putih. Hai, eh, hai, jubah putih jangan terasa. Nah, tak apa, tak apa. Ni cerita budak tu. Dia pergi capai jubah putih. Dah lah jubah putih. Serban siap. Ni, serban atas kepala ni. Kawan kita pun pelik. Hampa ni siapa ni? Eh, hampa ni siapa ni? Sebenarnya siapa ni? Budak perempuan tu pula Memanglah t-shirt tangan pendek Bila pakai baju betul dia Jubah hitam abaya tu abaya Loh Hei Hampa ni Mana ni? Mengaji mana ni? Eloknya punya pakai ni Tahu tak mereka tu siapa dia maklum? Mereka dua tu Pasangan Pelajar tahfiz Ngapai Quran Quran Ngepe Quran Ya Allah Tuan-tuan bayangkanlah Memang itulah setan Dia kacau orang Ikut pangkat Ikut level Lagi tinggi darjat orang tu Hang sabar penceramah Sempoi Apa ulama Mufti tu imam Orang masjid Hak mai lagi terer-terer semua Pangkat besar-besar semua Board of director punya mai Hmm. Hak mana hak baru nak tobat ni dia hantarlah lah budak-budak praktikal mai. Dia kacau sikit-sikit lah kacau-kacau mata buang-buang lena sat bagi lah mai mai Kan? mengentuk boring-boring sikit. Tu ya. Quran dalam dada, macam mana hangpa boleh terlibat dengan benda lagu ni? Tu dia tuan-tuan. Saya nak abang pada tuan-tuan semua ingat. Kita ni jadi mak bapak, Didik anak sampai mati. Ingat tu setengah orang kata tak apa anak kita belajar sekolah agama ha madhat madrasah pondok ngapai Quran enam juzuk dah takkanlah bat semayam pun nak tegak dah kena mak saya ni tuan duduk dengar tu kena sebut kan ni mak saya tu kadang saya balik kampung, mak saya tanya lah mayang dai Mak saya tak sepatutnya tanya tau, saya ni semayang kedak lagi. Saya ni penceramah tau tak. Dia ajak orang, bukan dia ajak, dia ajak orang semayang. Tapi dah namanya manusia, ada lemah, ada lupa, ada lalai. Ada-ada no? mak saya pun peringat kat, semayang tak eh lah. Oh, tak eh mak, eh hey, ustaz. Oh. Dia buah-buah tu kan, ustaz. Slow dia bagi ustaz. <laughs> dia peringat ustaz tu Allah Allah. <laughs> Aduh, lupa. Maknanya apa? Mak ayah anak kita ni bagoi hebat tak mana pun ingatkan dia, nasihatkan dia sampai mati. Selagi hidup. Bayangkanlah, budak mengapai Quran boleh terjebak benda, -benda lagu tu tuan-tuan, macam mana? Yang lagi harunya kawan saya ni pula, dia punya kuasa dan dia pun ustaz. Tapi bila buat serbu buat kerja lagu tu takkanlah pakai jubah serban bawa fail selera lari budak-budak tu. Dia pakai t-shirt, seluar jin, tak pakai kepih lah. Memang gaya tu tak ada gaya ustaz lah. Yang dia tangkap ni orang pakai serban. Bila turun hotel, orang melengung. Orang confuse. Ni siapa tangkap siapa ni? Awak terbalik. jadi terbalik jadi jadi haru jadi Tu lah dia. Baik itu tuan-tuan semua dapat kita ni dikurniakan anak, didiklah dengan sebaik-baik didikan. Orang ada anak ni selain daripada tu, Nabi SAW menyebutkan dalam hadis kata Nabi inna Allah la yarfa'u darajatu lil'abdu salih fil jannah Nabi kata satu hari nanti bila orang meninggal ni kita semua meninggal dunia dan bila kita dah meninggal ni nanti semua ni semua ahli korea, mana hak sekeliling hak mai malam ni semua ahli syurga belaka amin ahli syurga semua masuk dalam syurga ada orang dia syurga kan ada tingkat-tingkat dia ada orang mungkin syurga ting tapi tetap syurgalah walau tingkat bawah pun syurga Jangan tuan-tuan duk bayang syurga tingkat bawah ni serupa <laughs> apa homestay aku. Ya tinggi tu hotel lima bintang berbintang bintang. Deh, dia tetap syurga, dapat masuk pun hujung. Ha. Hmm. Ada orang dia masuk syurga, dia tingkat-tingkat bawah mungkin. Tapi dalam hadis ni Nabi kata ada orang dia masuk dalam syurga daripada tingkat syurga paling bawah atau hak bawah-bawah Allah angkat dia darjat lagi tinggi. Eh. Lagi tinggi darjat dia. Jadi ahli syurga tu pun berasa pelik eh. Eh, macam mana pula aku diangkat darjat ni? Fa yaqul, "Ya Rabbi, inni li hadhihi." Ya Allah, macam mana saya boleh upgrade naik syurga lagi tinggi? Maknanya orang tu dia sedar dirilah dia ni amalan kan banyak mana pun. Macam mana dia boleh darjat boleh naik ke syurga lagi tinggi? Maka Allah Taala pun menyebutkan fa yaqul ha dengar elok duka laka kerana anakmu yang siang malam duk minta ampun padaku untukmu anak hang siang malam duk doa Allahumma firli zunubi wali walidayya warhamhuma kama rabbayani saghira kama rabbayani saghira ha tu tak biasa dengar lagu nasyid tu lagu tu saya reka lagu nasyid tu lah untuk satu pertandingan Uh, pertandingan nasyid antara sekolah-sekolah lah. Lagu, kita buatlah lagu tu. Alhamdulillah, kalah. Alhamdulillah. Jadi dah kalah di pertandingan, kita buh dalam ceramah. Janji masuk radio. <laughs> Padan. Nah, no, boleh sekali lagi. Satu, dua, mula. Allahumma barik lana fi fima... razaq tanah. Duk makan, amboi. Ay, duk bau itik apa? Silap, silap, silap. Sekali lagi. Allahumma firli li sunubi waliwa ya warham kama rabbayani kama rabbayani ra bagus tuan-tuan nak no? tara mulut tutup berdengung tak tahulah hangpa menyanyi lagu apa janji berdengung dia mulut tutup ni dia banyak menyelamatkan keadaan sebenarnya banyak tuan-tuan ha -tuan. jangan jangan lupa doa pada tu doa untuk mak bapak kita rupanya tuan-tuan ni -tuan, duk doa kat mak ayah kita lama dah meninggal tahun 70-an 60-an 80-an 90-an meninggal lama dah rupa-depa tengah bersedap-sedap, berehat-rehat di sana asbab doa tuan-tuan semua. Doa kat mak ayah masing-masing jangan lupa. Jangan lupa. Cuma bila kita dah ada anak, Islam mengajak kita supaya kita kena didik, tarbiah bagi didikan sempurna pada anak-anak kita. Macam mana yang dikatakan didikan sempurna pada anak-anak ini? Disebutkan apa? Hakun waladun ala walidihi sitatun. Tanggungjawab seorang bapa terhadap anak itu ada enam. Ataupun tanggungjawab mak bapa terhadap anak-anaknya itu ada enam perkara. Ringkah. An yuhsinus wa adabuhu wa yu'allamul kitabah wa sibahah wa rimayah wa an la yarzukuhu illa taibah wa an yuzawijahu iza adraka. Apa maknanya? Pertama, Nabi apa ni Islam mengajarkan kita memberikan nama yang elok pada anak. Anak kita ini kena bubuh nama, nama yang elok-elok pasal pasal apa? Al-ismu 'alal musamma. Nama akan mengikut seperti mana yang dipanggil. Saya ulang. Nama akan mengikut seperti mana ianya dipanggil maknanya orang itu insyaallah perangai itu boleh jadi elok kalau nama tu nama elok kadang saya duk perhati juga ada orang dia punya kerja dengan dia punya nama macam ada kaitan kadang-kadang ada seorang kawan kita tu nama Sugiman Sugiman Tengok kerja doktor gigi. Oh, Sugi. Sugiman, oh, macam ada kaitan. Ada kawan kita seorang tu Mat Saman nama dia, Mat Saman. Kerja JPJ. Oh, patutlah. Mat Saman. Oh, macam ada kaitan. Ada kawan lama kita dululah kerja panggil Haji Bakar. Haji Bakar kejap bomba fire brigade oh kejap macam ada kaitan lah macam ada kaitan ha tuan, -tuan nama elok-elok sikit dulu ada satu trend orang kita ni nama-nama dia bubuh nama dia nak ada cantum-cantum nama dia cantum nama pak dengan nama mak dia cantum janji ada makna yang elok tak apa ha, jangan cantum satgi jadi kot lain Ma, apa ni? Mak Mak ma, Maimun Ayah Firdaus dicantum. Jadi Firaun, tak boleh. Dia kena ada makna yang elok, yang jadi elok je. Yang pelik pelak nama. Tapi kalau kalau orang tanyalah nama paling bagus orang perempuan nama paling bagus nama apa? Nama apa? Janani. Tak dengar maklum Perempuan nama paling bagus nama apa? Saya dulu ada seorang dia telefon dia kata ustaz dapat cucu. Oh baguslah tahniah dapat cucu. Laki mpun, perempuan, perempuan. Ni yang tanya nak tanya ustaz ni. Nak, nama apa sedap? Nama apa? Ustaz kan arak-arak pandai sikit nama-nama ustaz sedap sikit. Perempuan kan? Ha perempuan. Bolehlah nama Maryam. Apa ustaz? Maryam. <laughs> Maryam ustaz. Bagilah nama moden-moden sikit. Mariam. Nama orang lama-lama. Orang lani kan nama canggih-canggih. Kadang dengar macam nak bunyi nama peti air pun ada. Dah. Kadang ada nama. Nama apa? Siti Nur Haibiscus lah apa. Tok dia kek wah Ya nama-nama nak pelik-pelik sepa. Tak tahu jenis apa ni. Ha. Dia boleh gelak nama Mariam. Dalam Quran. Satu-satunya nama perempuan Dalam Quran. Apa dia? Maryam. Ha. Huh. Jadi sini siapa nama Maryam kena rasa bertuah. Orang tu panggil Kak Yam, Kak Yam, Kak Yam. Maryam tu mulia nama orang lelaki ramai. Dalam Quran nama lelaki-lelaki ramai. Apa contoh nama lelaki-lelaki dalam Quran? Muhammad, Ilyas, Ismail. Itu semua dalam Quran tu. Macam mana? Kau ada? Ha. Huh. Ah, ha, kau ada. Ha, Buah nama-nama nabi lah contoh. Dan ah ha, itu contohlah. Pertama bagi nama yang elok pada anak. Yang kedua wa addabuhu. Agama ajak pada kita mak bapa ajak pada anak-anak ni tentang adab. Ajak dia tentang adab. Maaf cakaplah tuan-tuan hari ni anak-anak kita generasi hari ni ni pi rumah pak menakan apa ada kita dulu no zaman pak-pak kita dulu pi rumah orang pak menakan rumah mak menakan pak kita suruh salam salam no, no, salam pak long dulu no. oh kira main nak dah salam dulu ni salam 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 dulu eh budak lah ni pi rumah pak menakan mak pak cik dia ke apa bukannya salam uh, password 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 wifi minggim Pak punya anak menakan. Saya tak faham ah. Lagi satu perangai anak menakan lah ni. Jenih kalau pak menakan mai ke kawasan dia, sikit tak pelawa mai rumah. Dia tahu pak menakan dia mai pada Perak mana Selangor. Ada kursus dekat Hotel Park Avenue. Dia duduk Taman Sejati. Eh. Pak menakan dia telefon. Mak ada mana? Ah biasalah Pak Su kerja di office. Oh ha ha. Pak Su ada mana? aku ada ni di hotel Pak Ibni ni ada kursus pula, kursus. Oh cuti cuti pun kursus Oh. Bila balik? Bila nak balik? Sikit tak semawa main rumah dia boleh tanya bila nak balik tu, oh, bila nak balik. Macam tak suka mai tu. Ada ada jenis lagu tu? Tak ada. Tapi tuan-tuan, kalau jumpa saya, tanya saya bila nak balik, jangan kata ku ajak dah. Maknya tuan-tuan nak ambil tahu. Ustaz duduk di sini berapa lama? Ha, <laughs> macam tak suka dia tanya soalan tu dah. Tapi kalau nak menekan, buat menaikan, macam tak sesuai soalan, adab, adab. Mudahlah tuan-tuan nak. Oh. Dulu kita kalau pik nuri jenis zaman hidang. Hidang, hidang. Nasi satu mangkuk, lepas tu dia ada lauk-lauk-lauk tu. Jadi makan kok mana pun, kenai tak kenai, janji semeja, makan. Betul tak? La catering. Makan, ambil sikit-sikit, sikit, pergi dua buah kot pisang. <tuh> Balik. Dulu kita mau tak mau ada sembang, betul tak? Mesra. lah tak ada. Saya dulu kalau pingin pak saya pergi kenuri, ingat lagi lah dulu. Duduk di meja makan, meja kenuri tu lah nak makan, laut semua ada. Kadang laut tu jauh sikit, kita jadi panjang badan nak ambil. Tu jadi gitu, panjang badan nak ambil tu. Ayah saya bawah meja, dia pulas 360 darjah tu. Berak dia bagi kita pun oh. Tak kata apa. Sengat budaklah dia pibuh Facebook. Malang dapat bapak lagu tu Nak makan pun payah Hashtag aku yang malang Budak lah kan semua Facebook mengadu kat dinding Pak Yahudi lah semua, semuanya dinding Meratap di dinding semua Sedih sikit dinding Wall Facebook tu lah Kita kena pulas dengan pak Sengap lah Pelan-pelan dia pak Nak apa habang Jangan ambil sendiri Sengap lah ambil Pak hajang adab tu No? Sebab itu Islam ajak pada kita Didik anak-anak kita tentang adab Pi rumah orang Ni musim-musim cuti ni Esok nak pi melawat rumah siapa Agama ajak kita Jangan duk pi rumah orang dalam tiga waktu Tiga waktu ni jangan duk pi rumah orang Cari apa Pertama sebelum subuh Cari apa sebelum subuh Awal pi Awal sangat Eh, cari apa kawan tu duk tonyoh mata lagi. Eh, hey, awal eh tiga sengah main ni awal eh. Nak ajak tahajud sama. Oh. Jak-jak raya Cina ni hang lain macam tu. Hmm, tak tahu. ah. <tikikka> <tik> Yang kedua, jangan duk pi rumah orang bila? Tengah hari. Susah duk pi rumah orang. Biasanya tengah hari tu orang pakaian dia tak sempurna. Lah musim panas. Sangat ngay Oi kum Oi kum Apa ni Oi kum Oi kum ni Saya nak pesan lah tuan-tuan ni Anak kita ni dia bukan reti Hak halu-halu ni -halu, -halu nu, lari, tuan -tuan. Dia bukan tahu Nak bagi Bihun ke apa pun Habak kat dia Bagi salam tiga kali kakak na Tiga kali Tengok tak ada menyut, tak menyut tak apa, you turn balik. Tok so duk bagi salam sampai kasar Kadang budak kena abang. Tidak lagi tak buka pintu. Assalamualaikum. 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 Lama duk bagi salam. Lah lah. Anak kita tu balik. Lari. Muka pucat. Hei Kakak apa siapa? Makcik, pakcik tu ada ada? Ada. Ada. Tapi awak muka bersiap, bersiap. apa siapa? Lari apa siapa? Ligan apa? Ada, ada. Pakcik, makcik tu. Pakcik tu pakai kem batik. Makcik tu pakai kemplekat Maknanya hampir salah time. Depa tu tengah aktiviti kokri musim cuti faham tak ni ha maknanya tak ada nak hang pakai mana dah budak tu duk panggil rimas aku api pun kasa. janganlah mengacau orang kadang-kadang dululah di perumahan saya di perumahan saya di sanalah depa pandai budak-budak ni kalau hari raya lah Assalamualaikum. Assalamualaikum. Tak buka pintu. Assalamualaikum Ustaz Ilyas. Apa pandai sebut nama kita boh-boh nama kita pula dah. Jangan. Ajak itu adab nama dia. Adab. Ajak pi rumah orang, mai ke masjid. Ni semua ada adab-adab dia. Sebab itu pendidikan anak ini bermula pada kecil. Apa lagi dalam Islam mengajak pada kita Ajarkan pada dia Menulis, membaca Atau senang faham Antak dia pada guru, pergi sekolah Mengaji, belajar Ajak dia berenang dan memanah Bagi dia makan daripada sumber yang halal Sumber yang halal Jangan duk menipu Mana-mana hak duk menega-menega ni Tuan-tuan menega lelok Jangan duk menipu Hak mana menega apa? Apa? Madu hmm. Um, jujur Jangan menipu Orang tanya habak betul-betul eh. Ni apa ni asli apa asli? Oh asli saya tipu-tipu tak ada. ni. sarang duduk sebelah ni. Takkan tipu. ini eh, asli ni asli. Baru, baru ambil jauh macam ni. Kadang tipu. Maklum tu minum. Dia sakit. Koi sakit pas minum. Tipu punya. payahlah lah ni noh nak cari madu hak asli. Kawan saya kata. Kalau nak cari hak betul-betul asli lah. Jalan nak pergi Greek tu jalan api gerik tepi-tepi jalan tu ada ke orang-orang asli duk jual tepi-tepi jalan ada hmm yang aslinya dia dia pun pandai dah lah ni dia pandai dah belajar dengan siapa tak tahu dia pandai dah dulu dia luruh lagi ada duk pandai menyucuk dah hmm. nipu juga dengan duit haram pi suap anak bini apa cerita Jangan lagu tu tuan-tuan Menegar jujur Menegar elok-elok Jangan duk tipu orang Jangan duk tipu Saya paling geram sekali Kalau bulan puasa no, Kuih apa? Buah Melaka Buah Melaka Buah Melaka Dia uli besar bola golf Kita kan lapak Penceramah kan banyak lapak Bulan puasa pula jadi masa nak berbuka tu syok lah tengok bulat besar punya buah melaka. Dengan nyok hijau tu kan besar. Oh ni puas ni. Sebiji padan cukup dah kot. Kali kita makan-makan lama kemam. Tak pecah-pecah. Tak jauh sungguh dia punya melaka. Melaka dia jauh sungguh. Lama-lama baru Ah, bau pecah. Sikit dia letak menipu. Eh, saya nak pesan betul-betul ni. Hak mana menega-menega kat luar tu? Jangan menipu nah, jangan menipu. Baju hitam ni kerap kena tipu ni. Tak larat dah ni. Menipu banyak. Hampa menipu, <laughs> menipu sudah yang memeyo doa orang dizalimi. Jangan lah musafir, doa musafir pula. Oh, jangan-jangan-jangan. Tolonglah jangan menipulah siapa-siapa pun. Duit haram pi anak bini pula. Takut jadi tak elok nanti. Dan yang keenam kahwinkanlah anak kita itu bila sampai masanya bila sampai tempohnya cumanya muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian ramai duk tanya lagu mana ni anak-anak boleh jadi derhaka pasal apa anak-anak ni boleh terjebak jadi derhaka ni pasal apa mai kok mana tuan-tuan semua kita tak nafikanlah setengah di kalangan masyarakat kita anak dia kuih besar jadi kuih kurang ajak cakap kasar tak tahu dengan mak pak dia dia buat lebih kurang lah. pasal apa jadi lagu ni mungkin jugalah kadang kita tengok satu bak mak pak dia pun masa kecil-kecil dulu layan dia tarah mana kadang layan anak pun kasar sangat tak boleh lagu tu Maaf tuan-tuan saya ni kadang duk jumpa dekat kawan-kawan, dia duk mengajar sekolah. Satu hari ada anak murid dia ni sapu sampah. Di sekolah lah sapu sampah, sapu. Kawan kita ni guru tengok anak murid duk sapu sampah bagusnya, tengok jadual bertugas bukan nama dia. Maknanya dia dia rela nak sapulah, nak sapu sendiri bagus. Jadi kawan kita ni yang cikgu ni pujilah Bagus Katalah nama Aiman lah no Aiman tak kisah Sajalah Bagus Aiman no Hidup sapu bagus Teriak budak tu Lari pergi belakang Loh Hak cikgu ni pula Eh salah Salah cakap ke Aku kata bagus tadi oh, Riau pergi belakang yang Nangis oh, Teriak kau hak cikgu ni puasa ai ah silap cakap ke lama sikit pi belak tu tandas tu panggil dia okey ke dia tengah duk sedu-sedu oh duk lagu tu awak pasal apa cikgu salah cakap ke budak tu kata seumur hidup dia sampailah dia dah jah tiga ni mak pak dia tak biasa kata dia bagus yang dia selalu terima bodoh dan yang sama waktu dengannya. Masjid tak sedap pula bagi contoh pun. Ceramah di dewan tak apa. Ha? Hmm. Hak yang tak elok ah. Ha? Hak binatang-binatang semua keluar, semua keluar. Daripada kecil dia kena. Buat hak ni tak kena, hak tu tak betul, mencarut, maki semua kena. Sekali orang kata dia bagui dia teriak, dia rasa macam ya Allah seronoknya orang puji. Ha, oh, tu dia tuan-tuan. Saya tak pernah sangka rupa dalam dunia memang ada mak pak lagu tu noh. Tak tahulah kok panah baran darah tinggi ke apa atau orang lain ada agak darah tinggi tapi tak ada sopah hang. Siapa tahu. noh jadi dia ada jenis pak jenis nak marah menjang. Tak ambil tahu. Pelajaran anak tak tahu tak tahu tak tahu tak, tahu. tak ambil tahu langsung. Balik panah-panah tengah hari dapat nasi. Nasi nasi nasi. Ngapak lapak lapak. Bini buat main lambat ha? eh. Masuk apa ni? Nah? Bukan termenung eh. Termenung aku tengok ikan ni. Eh. Tengah duk panah-panah, lapak-lapak, anak main hulok keputusan. Pak. Ha, apa dia mah? Nanti pergi golah Balik dah. Oh, awal balik. Memang masalah balik. Oh. Nama apa ni mah? Ni keputusan pak. Hmm, oh, dia teruk ah uh, hang mengaji apa ni? Apa ni? Matematik D. Teruk ni bahasa lo bahasa hang si. Hang cakap apa ni si siam ke apa ni? Teruk yang mengaji apa ni? Eh. Hang teruk ah. Ha? Pak, nanti sat. Awak nak tanya Pasal saya tadi duk kemas-kemas bilik pak tadi jumpalah keputusan lama pak dulu masa sekolah nak tanya nak lempak buang ke nak simpan oh ni pak punya ah taruh baliklah <laughs> Oh, papak dia punya. La ilaha illallah. Ha, tu lah. Dia kadang kadang mengata orang dia yang lebih. Hmm. Kata anak pemalas dia dulu serupa. Ha? Ingat, kita kena muha sabah balik. Kena muha sabah. Baik tu kadang, kadang ada setengah anak-anak ni. Dia boleh jadi perangai lagu tu. Kadang-kadang kita kut. Tengok balik, kita ni sama. Sibuk sangat menega, anak tak peduli. Sibuk sangat kerja, anak tak ketahuan hala jadi. Tak tahuan hala jadi. Saya dulu cik-cik teringin, minat sangatlah tengok Atroman cik-cik dulu. Atroman. Paling syok sekali Pak lampu menyala. Sakaratul maut. Saya ingat ayah saya kata. La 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 maghrib maghrib mayang mayang. Kadang ada hari dia ajak saya pergi masjid, ada hari mayang di rumah, ikut dan dia lah. Tapi maghrib maghrib maghrib. Mayang. Saya kata ayah sat sikit nak, nak. Ayah saya kata Ultraman ni leh. Sampai kiamat pun ada. Dalam hati saya ayah ni mana tahu. Rupanya Ultraman tu sampai hari ni ada. Pak saya tak ada dah. <laughs> hmm. Tapi punya dia nak ajak dalam hidup ni hang duk syok sangat tak mana semayang jangan lupa semayang jangan lupa orang yang jaga semayang insyaallah perangai jadi elok tuan-tuan tahu tak kawan-kawan saya banyak duk mengaji luar Hak luar tu pula bukannya Mesir, Jordan, Saudi, Yaman, Syria Rusia United Kingdom, London, Australia, New Zealand Belajar hak luar-luar, hak negara majoriti bukan Islam Kawan-kawan saya kata Mujuk semayang Sana mana nak dengar bang, azan Macam kita mana nak ada dengar sangat Dia kata mujuk lah semayang ni ada Semayang yang duk jaga dia kata bayang lah Pi kelas, pi kuliah apa, pi kelas. Duduk sebelah-sebelah dengan Mat Saleh tu. Musim panas, dia punya pakai, panas aku tengok. Singkat semua pakai. Kita ordu, kiri kanan. Sana duduk mana ada laki perempuan. Mana mai duduk dulu, mana dah eh, ni duduk. Kena dia kata sekali tu, tu dia paha kiri kanan. Tengok berdosa tak tengok rugi dia kata. Aduh. Tapi tengah duk lagu tu tu dia kata, lepas-lepas kelas tu pi mayang lohok. Allah. <tapi tapi> Allah. Ingat Allah, tobat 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 tobat. Ha. Lepas kelas pi jumpa Mat Saleh ke apa orang merapu tengok orang Zain apa-apa. Baru nak mengarut zat. Asar. Allah, ingat Tuhan balik. Allah tengok pula dah tadi. Lepas mayang azab pi main di padang. Mengarut-ngarut merapu apa zat. Allah maghrib pula Allah maghrib hmm. Allah tobat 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 Pas maghrib ada lah merapu sikit malam-malam Isyak pula Allah isyak pula Allah Allah Eh orang Islam Kalau siang malam jaga semayang Tak dan buat dosa Hak duk dan buat dosa ni Pasal tak sibuk dengan ibadat Itu lah apa Puan kalut tengok dengan ibadat Dengan program dia dengan ilmunya Ibadahnya mana nak dan semua tuan-tuan Tu, baik tu anak-anak kita ajak dia semayang jangan duk tinggal tu lah. Tapi kebanyakan yang boleh jadi ni juga mungkin faktornya mak bapak salah didikan. Tapi ada juga setengahnya tu didikan betul dah bagus dah. Lah lah anak tu nak jadi lagu tu juga. Saya nak abang lah tuan-tuan semua. Saya tak pernah sangka dalam hidup nak jadi lagu ni ada setengah-setengah keadaan ni tuan-tuan kita tak pernah sangka ada setengah anak tu sanggup noh dia buat lagu tu noh kat mak pak dia ada kawan kita cerita dulu dia pi semayang apa ni mengimamkan solat jenazah masa dia imamkan solat jenazah tu bunyi orang duk kukik-kukik gelak kat lah. dalam ni orang duk semayang jenazah hangpa duk gelak buat apa Hormatlah dalam ni ada jenazah Gelak kat luar Habis selesai semayan jenazah tu Adalah dua tiga orang nak pergi tegok Hak duk gelak-gelak tu lah Apa tahu tak dalam ni duk semayan jenazah tadi Dah lah apa tak mayang Gelak-gelak pula Tuan-tuan tahu tak Hak duk gelak tu siapa dia hmm. Anak Anak arwah Anak si mati Rupanya depa tu mak tu meninggal, tak semuanya balik. Abang hak sulung tak balik, dia telefon adik-adik dia dia kata, "Apa tolonglah selesai dah nah, ha? telefon orang masjid, tolong sat mak kami mati dah. Tolonglah, tolong buat apa yang patut, apa duit tak cukup kami hantar." Ha? Punya teruk. Orang tua tu daripada hidup hangpa tak balik kampung. Dia dah meninggal pun tak balik, kirim duit saja untuk orang semayangkan dah semayangkan, yang semayangkan Mak Hang, bukannya anak, orang lain Allah sedih lah, tuan-tuan sedih sungguh, dapat anak jenis lagu tu pelik lah tapi buat macam mana no? tapi saya, ni cerita ni habis sini lah tuan-tuan, no? cerita ni habis sini lah no? habis sini apa, kamera berpacak semua orang payah live-live ni pun ini kejadian sebenar, memang betul-betul jadi, ni depan depan mata saya. Eh, tuan-tuan saya tak tahulah nak kata lagu mana tuan-tuan. Saya ada pi satu rumah. Yang mana rumah tu ada seorang tua laki-laki. Bini dia saya tak tahulah pi mana, tapi dia tinggal seorang sebatang kara. Dia duduk seorang. Tuan-tuan tahu tak? Saya pi rumah dia. Maaf cakap. Tak ada langkah masuk busuk yakmat. Busuk sangat-sangat. Dia bercampur Busuk kucing ada, busuk macam najis ada busuknya Ai hey, ada ke orang tinggal rumah lagu ni? Ada. Pak cik tu ah. Dia duduk seorang. Saya bila tengok macam tu kan. Saya mula terfikirkan macam manalah masa depan saya nanti. Dalam ramai-ramai anak-anak kita Siapalah yang akan sudi nak jaga kita? Tonton tahu tak pak cik yang saya pi melawat tu, anak dia rumah dekat. Anak dia rumah dekat, keliling rumah tu anak-anak anak-anak dia. Bila kita tanya pak siapa lagu tu, pak jadi lagu tu pak siapa. Dia tak mau duduk dengan kami. Dia mai duduk dengan kami sat, dia kira nak balik rumah dia balik. Tak apa. Orang tua ni kadang memang lagu tu. Pi mana pun dia teringat mana? Rumah dia balik. Rumah hak titik peluh dia duk bina dulu tu. Dia teringat tak apa. Tapi takkanlah nak biar rumah pak kita lagu tu. Hey, anak rumah sedap. Ekon siap. Mandi water heater. Pemanah air ada siap. Rumah pak hang jadi apa? tuan rumah yang sepi tu. Tingkap serebeh Sawang jangan duk kata Saya ingat penyamun masuk teriak Tak ni sungguh Tak sungguh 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 Penyamun mai pun teriak Saya ingat duit samunan tu Duit samunan Duit hasil curi tu Saya ingat Dia wakaf kat no, Pak Long tu Nampak ambil eh? Kalau macam ni punya gaya lah Haa huh. Pasal penyamun tu pak dia meninggal dah. Kan? Jadi kalau pak saya masih ada mesti tak gamak lagu ni. Dak ni hak penyamun tu saya rekalah. Ha, pasal apa? Makanan pak cik tu masa saya pi tu dalam mangkuk ada tom yam. Dalam tom yam ada lalat. Tiga pak ekor gedik. Sebelah tom yam ada whiskers makanan kucing. Pak cik tu pula dia jenis ingat tak ingat. 92 umur. Malam lampu tak ada tak ada ada tak ada dia ikut dan ya. Lagu mana kalau dia pi selok ambil whiskers. Tegama anak boleh biak lagu tu no. Hampa boleh tidur lena di saat mak tengah sakit, orang tua, pak kita dalam keadaan lagu tu tergama hampa no. Saya bukan nak kata apa. Dalam satu hadis. Amboi cengeng ustaz. Ambuh tajuk ni memang Dia jadi cengeng. Dia jadi geram Pasal jadi sungguh. tuan, -tuan ingat. Ingat ni betul-betul semat dalam benak pikiran kita ni betul-betul. Ingat, ingat, ingat. Nabi SAW bersabda. Kata Nabi. Kullu dhunubi yuakhirullah ma sya'a minha ila yaumil qiyamah illa dengar nabi kata setiap dosa-dosa kita ni semua ni hak cakap ni pun banyak dosa hak dengar pun serupalah kita semua banyak dosa nabi kata dosa-dosa kita Allah Taala akan apa balas-balas ni apa orang panggil apa pembalasan dia bila nu yaumul qiyamah akhirat nanti pembalasan dia hangpa dok buat apa tak kena ke apa nanti kan akhirat nantilah kena cuma nabi kata illa kacau wali kecuali kecuali Kacau siapa kacau wali kecuali illa except orang putih kata uqul walidain kecuali derhaka pada mak bapak tidak akan ditangguh Bukan sampai kiamat kecuali akan dibalas sebelum mati dengar elok-elok nabi pesan dalam hadis riwayat al-hakim nabi kata kebanyakan dosa-dosa kita pembalasan dia nanti akhirat kalau yang taubat selesailah hak mana tak dan taubat meninggal mengejut aksiden pam tak dan taubat ha kiamat nanti kena. Tapi ada dosa tak dan kiamat, tak dan hang mati lagi, sebelum hang mati hang pasti kena. Kena apa? Kena pembalasan dia balik. Apakah bentuk dosa tersebut? Derhaka kepada ibu dan ayah. Derhaka pada mak pak ni Tuhan tak tangguh. Dunia lagi hang pasti kena. Pasti kena. Tapi bila dengar je hadis ni, tuan-tuan jangan pula duk baca, hmm, kami tengok depa tu okey Tak ada apa pun. Okey Duk relax, tak ada kena apa pun. Nyamum curi ke apa, kereta tak rosak, rumah tak bakar apa pun. Dia sebenarnya azab dari Allah ni kita tak payah duk cari. Dia boleh mai pada bila-bila masa. Siapa sangka ada rumah kawan-kawan kita boleh kena puting beliung. Kita tak katalah hab kena puting beliung tu derhaka. Tak. Kalau Tuhan nak buat mai benda tu, benda hak biasa duk tengok luar negara, dia boleh mai sini dah. Dia boleh mai lah ni. Baik itu tuan-tuan, berbuat baiklah pada mak bapak kita selagi depa masih ada. Sian kat depa. Maaf cakap tuan-tuan, Kadang-kadang dalam hidup, pasti tuasa duduk tipu. Takkan ada anak yang tak pernah kecik hati dengan mak bapak dia. Takkan tak pernah ada mak pak yang tak pernah tak kecik hati dengan anak-anak. Mesti ada punya. Kecik hati di sana sikit, mesti ada. Tapi dalam Quran, Allah mengajakkan pada kita, layanlah orang tua kita dengan sebaik-baik layanan. Birril walidain. Tuan-tuan, mak ayah kita ni Memang dia takkan sama lagi macam dia masa muda-muda dulu Masa muda dulu dia kuat, dia larat Kadang-kadang main masalah apa pun Dia boleh tanggung seorang-seorang Lah ni, sakit sikit pun dia nak habak dengan anak-anak Betul -anak. tak? Dia sakit sikit, dia lenguh pun dia nak habak Dulu masa dia muda-muda dia tak berasa pun nak abang apa buat apa. Dia boleh tanggung sendiri. Tapi la bila dia dah berumur, dia ada rasa dia nak cerita, dia nak habaq ke anak-anak. Anak-anak pula buat tebai telinga, buat tak faham bahasa. Kadang-kadang orang tua-tua ni dia ada ayat, dia ada bahasa yang anak-anak kena faham Orang tua kita ni bila dia duk habak kata derian dah keluar ala manggih lah. Moktan lah apa keluar banyak berenyut. Moktan merah lah. Tu maknanya apa? Tu maknanya apa? Ha. Dia nak suruh. Dia nak habak balik lah. Tapi awak lah ada anak tak faham bahasa. Loh moktan apa derian mana tu? Nak, banyak anak. Hmm. Kalau lagu tu lah cadang lah mak kan. Depan masjid tu buat lah menega sikit. Nah, Muktan banyak sangat. Daripada hitam atas tanah tu. Menega lah sikit. Jual lah. Si ikat berapa-berapa kan. Buat passive income. Anak punya tak kerti mula. Mak tu dia ada bahasa dia. Tuan-tuan biasa tengok ada iklan dulu-dulu ni. Iklan apa? Burung apa tu nak? Burung murai. Burung apa tu nak? Burung murai. Burung apa tu nak? Burung pura murai. Dulu iklan Petronas banyak yang syok-syok noh yang memang sebab lah. Dia sat je. Dia nak abang kata, orang tua-tua ni soalan dia sama Kita balik jauh-jauh dia tanya tu Macam mana kerja? Okey. Kerja bagus. Kita rasa balik dua bulan lepas soalan tu dah. Tak tukar lagi tempat kerja. Tu ada orang kata tak apa lah Ustaz. Kami ingat nak rakam. Pibuh dalam grup WhatsApp. Mak kalau tanya lagi kerja lagu mana. Pasang balik. Amboi, bukan lagu tu. Mak ni dia nak cerita, dia syok, dia seronok. Maklum-maklum kita muslimat-muslimat hak mai masjid, dia duk sembang sesama dia sembang pasal apa? Sembang masa zaman kerja? Tak dah, dah. Dia sembang pasal anak-anak dia lah. Anak dia baru ni balik pakai kereta baru. Plastik tak buka lagi. Usyuk oh, lo, ekon. Sejauh. Bosa sedak, bosa secuk klik kapung orang tu pasal sedap, nak account dia kata mek bing, mek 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 x eh, 70 x 70 perotong ooooh kita si beri <tid> kamu faham tak ni? eh geno tak paham ni dia syok, dia seronok tuan-tuan percayalah, mak ni, pak ni dia seronok satu benda dia duduk cerita tu kat dua tahun. Anak dia bawa pergi makan air kacang dekat pantai murni. Dia duduk sebut tu. <gif> dia syok. Anak dia bawa pergi makan sotong tembun jahat. Saya ingat sotong tu kena main masjid ni. Baru dia taubat. <gif> masjid atau Kan? Dia duduk cerita tu, oh, kata kat anak tu tak payahlah, anak tu nak belanja juga. Oh, dua tahun dia cerita tu. Maknanya apa dia apa? Dia seronok. Hiburkanlah mak ayah kita. Selagi dia ada, jom. Bagi dia syok, bagi dia happy. Kadang-kadang kita ni sebagai anak rasa susah, tak apa. Macam mak saya. Mak saya kadang-kadang dia bukanlah jenis minta apa sangat. Dia suka siakap, Tanya nak langkawi ke siakap si? Langkawi je no. Kan? Mak saya tak ada apa dia mau siakap tiga rasa cukup. Tapi ada setengah tempat mak saya request dia nak siakap empat rasa. Uh, banyak ni. Tiga rasa waktu makan. Satu rasa masa bayak. Masa bayak tu rasa macam-macam kat -macam lah no. Rasa menyesal, rasa tobat apa tak tahu lah <laughs> kan. Layan lah orang tua ni dia seronok. Ingat lagi kawan saya tu. Tanya, mak dia baru habis edah. Baru habis edah, pak meninggal. Mak, apa teringin? Jom, bawa berjalan. Nak pergi mana? Mak berasa nak pergi zoo taping. Eh, hey, mak ni apa? Zoo taping, zoo buat apa? Teringin tengok badak sumbu. Teringat kat pak hang. La ilaha illallah. Eh, hey. mengarut. Kuih pop meninggal jadi claim dah mak ni. Lama sangat cemuih duk rumah masa edah kan. Teringin nak berjalan. Zoom jadilah zoom pun. Cok. Jomlah hiburkan orang tua kita selagi ada. Tapi tengok tuan-tuan ni nampak macam ramai tu apa nak ada dah ni. Kadang saya duk ceramah kadang. Apa ustaz cerita boleh ustaz duk muda lagi. Ada mak ada apa dah. Saya ustaz. Bapak tak ada. Apa pak sendiri tak ada. Apa pak mentua tak ada dah. Macam mana saya nak berbakti nak dapat pahala juga serupa orang ada mak pak? Saya cadang sajalah. Carilah pak mentua baru. Saya cadang. Buat tak buat belakang cerita macam mana? Oh, itu panjang cerita Ustaz. Isi borang semua. Ah, itulah kata tu. Habis nak pahala, ah buatlah mana boleh. Mana boleh? Mana boleh? Baik itu ingat tuan-tuan ya. Kita ni dalam hidup berbakti pada orang tua takkan pernah hidup kita akan pernah sempit. Malah dalam hadis-hadis pun Nabi cerita. Orang yang berbakti pada orang tua ni. Allah akan bagi jaminan kemudahan dalam hidup dia. Allah pemudahkan jalan hidup dia macam-macam dia akan dapat. Sebab itu tuan-tuan dalam hidup ini kebanyakan daripada orang yang Allah akan mudahkan jalan hidup dia siapa? Siapa? Selain daripada orang yang birrul walidain berbuat baik pada mak bapak, yang seterusnya wal aqrabin. Dia juga orang yang berbuat baik kepada kaum kerabat. Tuan-tuan ni ada duit, ada rezeki, ada harta. Ada harta tuan-tuan. Sedekah paling afdal pada siapa? Pada siapa? Number one, nombor satu. Pada siapa? Sedekah. Tak dengar? Siapa dia? Ha, nombor satu sedekah paling afdal Sedekah kepada mak bapak oh, Kadang ada orang dia sibuk sedekah Sedekah lain dulu Mak bapak dia rumah sengit Ni lagu ni punya rumah Apa cerita Ampa duduk sedap punya rumah Syok Mak macam ni punya rumah Kesian Kadang saya dulu terlibat dengan NGO duk pi bagi sumbangan bantuan-bantuan kan. Ada rumah orang tua kita biasa jumpa kesian sungguh. Peti air ikat pakai tali tutup. Tahu tak tali hat yang kan kalau budak naik basikal kan ada tali cangkok tu. Ha, peti air dia kalau tak ada tali tutup duk tenganga. Ikat tali. Ha. Hmm. TV Hmm. Buka pakai empuk. Bam. Chia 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 chia. Ah. Apa ni? lah anak berjaya belaka. Sumbang mak bapak dulu. Oh, patutlah hangpa hidup tak pernah cukup. Hidup tak pernah cukup, tak pernah tenteram. Sebab benda tak kena dengan mak bapak, oh, tak settle. Lepas sedekah pada mak bapak siapa dia? Wal aqrabin, kaum kerabat. Ada tak pak menakan mak menakan kita yang susah-susah ada tak? Eh, kadang saya kan, kan kita cucuk duit di bank. Kita keluar daripada cucuk duit di bank tu dengan duit baru simpan dalam wallet kita tu. Kan ada orang duk tunggu depan bank. Assalamualaikum. Kadang dia bawa lah, bawa ropok lah, repek lah apa kadang kan? da kita tak hina dia da dia pun manusia kita manusia beza rezeki saja tu dia tak ada apa pun tapi jauh dalam hati kita mana adik beradik hang mana adik, dia ada adik beradik tak da orang tu ada adik -beradik, ke lahir buluh buluh betung mesti ada adik beradik mana adik beradik hang disebabkan kita ni jenis tak tolong adik beradik lah sibuk tolong orang lain Tahu-tahu, lo, pak menakan dia, bos besar dekat tu, awak nak menakan, hmm, nak tolong orang lain, adik beradik dulu. Bagi bantuan lah. PKP punya susah lah, support adik beradik kita dulu, patutnya. Tapi ya lah, mungkin tolong adik beradik ni, dia tak berapa nak glamour sangat. Adik beradik dulu bergaduh masa kecil, malas aku bagi hang, macam tu. Hmm. Padahal agama ajak, tolong mereka tu dulu. Lepas daripada dia beradik orang susah semua, siapa lagi yang kita nak kena tolong siapa dia? Ni. Rumah Allah. Sedekah tuan-tuan untuk rumah Allah ni. Eh saya nak saja nak abang tuan-tuan Saya cukup cemburu, jealous sungguh. Mana-mana orang di kalangan kita hak jenis duit tak berkira. Duit tak berkira ni. Pantang masjid sebut. Assalamualaikum tuan-tuan, insya-Allah kita ingat. <tuh> Apa ni kita nak tukar kapek baru Nak kapek kita ni sujud ber, jadi berjalok dari Jadi kita nak cari kapek Hak sujud tu ah, dia tenggelam petang ni no, nah, Tenggelam dalam 2 meter tu Dalam banyak khucuk sikit ha, Jadi kita perlulah sumbangan tuan-tuan ha, Jadi mau Oh derah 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 dia derah, dia cari tabung mana, dia kira bukan nak korek, kira nak boh lah. Janganlah ni korek tabung macam Kena mandi jenazah lagi ha. Dia kira nak bubuh tabung lah Anak lah, siapa pula ni La ilah Allah Ayah ceramah ni sagi lah main uh. Anak saya anak saya Afnan Ahmad Afnan Doa jadi orang soleh Doa jadi orang soleh uh. Dia dah lama tak ikut ayah dia ceramah di masjid. ha, uh. Dia seronok kali tu melompat sekali main ha. Kali ha. Uh. Tuan-tuan nampak tabung ni malam tak ada tak ada tabung golek malam ni tak ada tabung golek tak ada Goleklah sekali golek sekali lalu sekali alalang sebut ni kan lalu-lalu-lalu sekali masuk-masuk ah masuk. ha, biar dia banyak singgah sikit jangan dia laju sangat RFID nah bagi dia ada singgah-singgah sikit -singgah. sekala tuan-tuan tu, tu. masuk-masuk bagi sumbangan Sebab tuan-tuan kadang kita tengok orang yang banyak menyumbang bersedekah berinfak untuk rumah Allah ni Allah Taala suburkan rezeki dia Rezeki dia makmur rezeki dia memang berpanjangannya. Ni kipas ni sumbangan orang ramai ke apa ni? Kipas HBLS ni. Orang ramai punya sumbangan ke ataupun mana peruntukan ke apa ni? Orang ramai ikut tuan-tuan noh. Dia kipas macam ni tuan-tuan ni mahal ni. Ni kadang 30 kat 35000 pun ada kalau tapi tapi ni saja cerita habis sinilah noh. Kawan-kawan saya ramai tok-tok imam. Depa nak cari hak murah, Kipas lagu ni punya besar ni Dia takkan dapat 15 ribu tak ada 15 ke bawah takkan dapat Kalau dapat muhong tu Muhong tu maknanya apa Tuan-tuan beli tu hak tipu punya Dia ada Kalau tipu punya macam mana tuan-tuan Kipas lagu ni dia takkan laju Dia takkan laju Dia tarah Dia angin-angin pantai Kalau hak jenis tipu punya Ni saja nak pesan lah Tips kalau nak beli kipas besar di rumah lah ha? di rumah di rumah Ustaz ya? habis terbang dapur semua tak <laughs> lah contoh lah tuan-tuan duit banyak semua ni amin kipas lagu ni Depa pergi beli hak tipu derah ya'mat tuan-tuan dia ada dua sui satu lambang kura satu lambang arnak hak kura tu plan tarani hak arnak tu tu dia punya terbang derah laju dia laju Dah lah orang lelaki main surau, main masjid, mana pakai spender Dia punya terbang tuan-tuan, selak habis tu. Ha, ingat lah. Jadi tuan-tuan mana bagi sumbangan pun kena reti lah sikit. Barang-barang ni jangan kena tipu. Jangan. Ha, ni betul lah, ni bagus lah ni. ada orang komplain. Apa, kipasnya besar, tak laju. Pak Long, nak laju ke? Ha, tengok sekali apa jadi sekejap Takut menyesal. Takut, dia tak boleh, dia tak boleh derah sangat. Dia memang terani Ya? Terani lah. Ya? Mana yang bagi sumbangan untuk masjid Tiap kaki persegi ni semua Pahala tak pernah putui Orang panggil apa? pencen kubur Tuan-tuan diam-diam dalam kubur Saat lagi meneru mai Doa siapa dia? Tu dia dia mai Ui, Ni doa siapa dia ni? Doa dari anak-anakmu yang soleh Duk tak lama saya lagi mai pula ni doa. Ni apa ni? Apa ni? Apa ni? Eh, kamilah kunjungan pahala daripada sumbangan wakaf-wakaf Quran. Allah dia mai, dia mai, dia mai, dia mai, dia mai. Patu mai pula anak siapa dia mai lagi ni ha mai. Patu pula dia mai pula cahaya Tiga, empat mai ni. Eh, banyak pula cahaya ni amalan apa ni? Kamilah doa daripada isteri-isterimu tu dia. Terang kubur. Tuan-tuan tak faham apa ni? Hmm, eloklah tuan-tuan ni. Jadi syu'u terang kubur tu. Baik tu mana orang yang suka sedekah, mana yang wakaf ni tuan-tuan ni, kita doakan dia rezeki dia berpanjangan subur makmur. Ni, mana yang duk wakaf kipas-kipas ni yang ekon-ekon ke apa? Allah syukur. Betuah dia. Duk dalam kubur sejuk. Sejuk. Mayat sebelah tanya. Bang, tanya sikit awak kubur abang sejuk. Tu ke? Oh, sejuk. Saya pun terasa sejuk ni. Saya ni dulu rajin nak wakaf kipas. Pas tu depa lupa tutup. Sejuk sampai ke kubur ah dah. Oh, tu ke? Dak ni sembanglah yang kata kita pun lah ni saja menambah cerita mohong dah sikit sekali tu. Nah. Jomlah kita bersedekah, wakaf-wakaf. Jom kita bagi sumbangan, mana tabung ada bagi. Pasal apa? Esok subuh belum tentu hidup. Malam ni ada peluang, malam ni ada kesempatan. Jom kita sumbang sebanyak-banyaknya. Allah taala subur, makmurkan rezeki kita. Dahlah tuan-tuan ni semua anak-anak soleh, anak solehah kesayangan mak bapa dan tuan-tuan kesayangan Allah dan Rasul. Amin ya rabbal alamin. Cukuplah tuan-tuan setakat ni saja sembang-sembang kita malam ini. Mudah-mudahan bermanfaat. Moga-moga ada kebaikan. Moga-moga ada juga barokah di setiap apa pesanan yang saya sampaikan ini. Moga kita menjadi anak yang baik, anak yang soleh, anak yang senantiasa mendoakan kesejahteraan mak bapa kita, sama ada masih hidup atau telah lama meninggal dunia. Untung mak bapa kita dapat kita selama mana dia hidup insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiban wa amalan mtaqabbala Allahumma akfini bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amma siwak Allahumma aghnina bil ilmi wa zayyinna bil hilmi wa akrimna bil taqwa wa bil afiyah ya Allah ampunkan dosa-dosa kami ampunkan dosa ibu ayah kami ampunkan dosa anak-anak pasangan kami ya Allah kurniakanlah kami kejayaan, kebahagiaan, ketenangan dalam hidup ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah rezeki yang makmur, rezeki yang berkat kepada para penyumbang-penyumbang kepada orang-orang yang tak pernah kedekut akan hartanya untuk disumbangkan ke jalanmu ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah kami anak-anak yang soleh dan soleha, anak-anak yang menyayangi kami, anak-anak yang senantiasa mendoakan kami ya Allah. Ya Allah, kurniakanlah jua kami anak yang akan mengimamkan solat jenazah kami nanti ya Allah. Kurniakanlah kami anak yang mampu mengimamkan solat jenazah kami nanti Ya Allah Ya Zal Jalali Wal Ikram Kurniakanlah kebahagiaan dan kesejahteraan Dalam hidup seluruh ahli Korea Masjid At-Tawbah Pinang Tunggai ini Ya Allah keberkatan hidup dan juga kemurahan rezeki buat mereka semuanya ya Allah wa sallallahu ala Sayyidina muhammad walhamdulillahirabbil alamin Tuan-tuan semua saya ucapkan ribuan terima kasih banyak atas kesempatan yang diberikan. Sekali lagi terima kasih saya ucapkan pada pihak masjid, juga pada apa ni Pak Suzam, Cik Zamri kita yang sudi bawakan saya pada malam ini dan tuan puan semua tak lupakan mak saya, isteri saya, anak-anak saya semua ini. Moga Allah taala berkati kita semua. Qulu qauli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.